Pala si Kate, wala lamang ang ganaswa ko gigi ka sini! Ha? Jack! Sora na kong pwanta, may harap! Ito ka lamang ka niya! Ah, di tulong ako! Kamatan ka! Sorry, satu! Tak boleh buat! Satu pun tak boleh tolong aku! Cepat! Ya, Mak. Membantu itu Mak Tom. Mudah kau membantu adik dia. Saya dah cerita sedikit. Pasal Tom atas motor tadi kan? Jadi, kenapa awak letak duit kau ke peti surat rumah Mak Tom? Ini satu cara untuk saya bantu keluarga dia. Tapi awak bukan salah awak pun. Bukan salah awak. Boy pun tak nak terima duit saya. Saya tak tahu macam mana nak bantu keluarga ini. Tinggalkan jenayah awak.
Itu salah satu sebab. Tapi ada sebab lain yang lebih penting.